Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi Al-Imam sekalian pegawai dan ajudan kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita pada malam ini bab fadl azan. Bab berkenaan dengan kelebihan azan. InsyaAllah kita juga akan menyentuh, karena dalam hadis yang kita akan baca sebentar lagi, Nabi SAW menyebutkan selain daripada kelebihan azan, baginda juga menyebutkan dalam hadis yang sama kelebihan saf yang pertama dan begitu juga kelebihan at-tahjir, iaitu datang awal, at-tabkir lis-salawat, datang awal untuk mengerjakan salat berjamaah dalam satu hadis yang sama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i was-saff al-awwal," jika manusia, yakni orang-orang beriman. Manusia di sini, kata syarah di sini, kata dia yuridu ahlal iman. An-nas yuridu ahlal iman. Yang dimaksudkan oleh Nabi dengan manusia di sini yaitu orang beriman. La ya'lamu an-nasu ma fi nida'i, jika sekiranya orang beriman mengetahui apa yang ada pada seruan yang azan. Kata dia di sini iaitu kebaikan dan keberkatan serta pahala yang ada pada seruan azan, was-saffil awal, dan saf yang pertama. Semalam yajidu, kemudian mereka tidak dapat memperolehinya, illa yastahimu alaihi lastaham, melainkan dengan mengundi untuk mendapatkannya, nescaya mereka akan mengundi. Mereka akan minta istaham, akan minta diundi. Jadi tuan-tuan sekalian, kita sedia maklumlah, azan, untuk melaungkan azan hanya perlu seorang saja. Dan itu juga saf yang pertama pun sama juga, dia terhad. Macam dalam masjid ni tak tahulah berapa saf, boleh muat berapa. Jadi bila benda terhad dan manusia semua melihat pahala, kebaikan, keberkatan, nescaya mereka akan berebut-rebut untuk memperolehinya, dan mereka tak akan biarkan orang lain memperolehinya dengan mudah, sehingga kan kalau terpaksa diundi pun lastaham, mereka akan minta supaya diundi. Yang lastahamu, mereka akan minta untuk diundi. Kemudian Nabi melanjutkan lagi, kita baca sehingga selesai hadis, barulah kita lihat lebih sempurna syarah yang dilakukan oleh alim ulama kita. Wala ya'lamuna fi ma fi tahjiri, dan jika sekiranya mereka mengetahui pahala yang ada pada tahjir, ayat tabkir lis-salawat, pahala yang ada pada datang awal untuk mengerjakan salat fardu, lastabaqu ilaihi, nescaya mereka akan datang awal kepadanya. Datang awal untuk mengerjakan salat, bukan dengan azan baru kalut nak pergi, tidak. Mereka akan datang awal lagi. Kata ulama dalam syarah ini, iaitu nescaya la tasabaqu fil masajid qabla azan, nescaya mereka akan berlumba-lumba untuk hadir ke masjid sebelum azan lagi. Dan jika sekiranya mereka mengetahui
kebaikan, keberkatan, pahala yang ada pada at-tahjir, datang awal ke masjid untuk mengerjakan salat. Wala ya'lamuna fil atamati was-subhi, dan jika sekiranya mereka mengetahui pahala, kebaikan, keberkatan yang ada pada menghadiri salat atamah, salat isya, was-subhi, dan juga subuh berjamaah, la atauhuma walau habwan, nescaya mereka akan datang dan mengerjakan salat isya dan subuh berjamaah sekalipun dengan merangkak. Habwan, merangkak ataupun mengesok. Jadi tuan-tuan sekalian, kita tengok dulu masalah berkenaan dengan azan. Masalah dengan azan ini, dan kita tajuk yang kita baca pada malam ini khusus fadlul azan, kelebihan pada azan. Jadi kelebihan ini kita akan baca lagi dalam hadis yang selepas ini. Cuma yang kita ambil kesempatan juga untuk melihat masalah saf al-awwal, iaitu saf yang paling depan. Di mana dalam hadis yang lain, sebagaimana dalam hadis yang kita baca ini muttafaqun alaih, iaitu diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan juga Muslim. Ini istilah yang digunakan oleh alim ulama kita bagi merujuk pada hadis yang terdapat dalam kedua-dua kitab sahih Al-Bukhari dan Muslim, maka disebut dengan muttafaqun alaih, yang disepakati riwayatnya oleh Bukhari dan juga Muslim. Di sana dalam Musnad Imam Ahmad berhubung dengan saf yang depan, hadis daripada Ubay bin Ka'ab. Nabi SAW bersabda, as-saful muqaddam ala misli safil malaikah. Saf yang depan seumpama saf para malaikat. Wala ta'lamuna fadilatahu, jika kamu mengetahui akan kelebihannya, labtadartumuhu, saya kamu akan segera untuk merebutnya. Jadi saf yang paling depan ini, kata Nabi, misla safil malaikah, seumpama saf para malaikat. Itu dalam Musnad Imam Ahmad. Kemudian dalam lafaz yang lain dalam Musnad Imam Ahmad juga, as-saful awal ala mithli safil malaikah, saf yang paling awal seumpama saf para malaikat. Dalam Sahih Muslim, hadis daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu menceritakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabi ta'akhuran. Satu ketika Nabi melihat para sahabatnya itu berlambat-lambat, untuk masuk saf, ta'akhuran. Mana tidak berebutlah untuk berada di saf depan. Lalu Nabi faqala lahum, lalu Nabi SAW berkata kepada mereka, taqaddamu fa'tammu bi, tampil, jangan berlambat-lambat lagi, tampil segera, kamu berimamkan daku, fa'tammu bi, makna kamu duduk betul-betul di belakangku, wal ya'tamma bikum min ba'dikum, kemudian orang yang datang kemudian daripada kamu akan mengikut kamu. Jadi tuan-tuan sekalian, kemuliaan. Jadi kalaulah kita biarkan, kalau kita macam sahabat-sahabat ini, mereka hidup pada zaman Nabi SAW, kalau mereka tidak segera untuk berada di saf depan, makna yang betul-betul berada di belakang Nabi itu orang lain, bukan mereka. Ini satu kerugian yang sangat besar, yang sangat besar. Jadi kalau kamu datang awal, segera buat saf, berada saf di belakang aku, makna kamu direct mengikut berimamkan aku, kemudian orang lain berada di belakang kamu, di belakang kamu. La yara, ini yang itu motivasi Nabi sebut. Jadi kalau bagi kita zaman hari ini, tuan-tuan sekalian, kan kita semua sedia maklumlah, kalaulah kita berada di saf paling depan dalam kampung kita, mana kita lah orang yang paling dekat dengan Kaabah. Kita lah orang yang paling dekat dengan Kaabah. Cuma jangan ambil tempat imam. Itu kira melampau lah. Maknanya imam tu memang khusus dia. Tapi kita boleh
ambil dia panggil kelebihan yang paling baik. Dan dalam Quran sendiri pun Allah Subhanahu wa taala seolah menghendaki kita ni berebut yang terbaik. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tidak sebut siapa di kalangan kamu yang baik, yang elok amalan, tapi Allah Taala gunakan isim tafdhil, ahsanu amalan. Dialah yang menjadikan kehidupan ini berlegar di antara hidup dan mati, mati dan hidup, untuk dia menguji kamu, siapakah di kalangan kamu yang paling baik, ahsanu amalan, yang paling baik amal dia. Mana berebut dengan kita rebut yang terbaik. Sebab itu dalam hukum fiqh sendiri pun, dalam kita mengambil kebaikan ini makruh kita mendahulukan orang lain. Yang elok kita mendahulukan orang lain ini dalam menerima habuan. Contoh macam makan. Bila kita makan yang satu talam, itu baik kita persilakan orang lain makan dulu, silakan kamu makan dulu. Ataupun kita miskin, orang lain miskin, tapi peruntukan yang nak bagi itu satu saja, elok kita dahulukan orang lain, tak apa, kamu terima, saya ada lagi insya-Allah. Itu baik nanti. Tapi dalam melakukan kebaikan, fastabiqul khairat. Sebagai contoh, tuan-tuan sekalian, bila hari Jumaat, bila ramai, bila dah iqamah, tak hari Jumaat pun sembahyang berjamaah, bila dah iqamah, kebetulan depan kita tu ada kosong saf. Lalu bila kita persilakan orang lain, silakan, mana makruh, hukumnya adalah makruh, dibenci oleh, makanan makruh ini tak walaupun tak sampai haram, hukumnya dibenci oleh syarak. Kerana seolah macam kita nak kata kepada Allah Ta'ala, tak apa yang Allah beri kat dia, saya pahala banyak dah, bagilah dia ambil tempat. Kerana saf yang pertama Nabi sendiri sebut, kalau kenapa kita persilakan orang lain di depan, kerana mungkin kita tak tahu kelebihan, tak nampak kelebihan. Dan Nabi sebut, kalau kamu tahu nasib kamu tak akan bermudah-mudah nak persilakan orang lain, dan kamu akan minta diundi. Sampai begitulah, dan kamu tak akan kata tak apalah, bahkan kamu akan kata oh tak boleh. Kita sekarang datang serentak 50 orang, sekarang kita undilah, saya tak akan mudah-mudah nak bagi kepada kamu. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lam, kalau manusia tahu. Tapi sekarang ni masalah manusia tak tahu, atau buat-buat tak tahu. Maknanya seolah macam tak wujud pahala itu, sebab tak nampak. Di kerana itu di akhirat, di antara nama yang diberikan oleh Allah dalam Quran di akhirat ialah yaumut taghabun, hari yang mana manusia bila di sana nanti mereka semua akan rasa rugi, termasuk orang beriman. Orang kafir dia akan rasa rugi, dia akan melahirkan kerugian, ruginya aku dulu di dunia tak beriman. Orang yang tak sembahyang akan rasa ruginya, aku dulu di dunia tak sembahyang. Yang sembahyang pula pun akan rasa yang sama, ruginya aku dunia dulu tak sembahyang lagi banyak. Kalau aku sembahyang lagi banyak, maka martabat aku lagi baik. Ruginya aku kerana tak berada di saf depan. Ada peluang untuk dapat saf depan, tapi aku tolak orang lain, aku bagi dekat orang lain. Sepatutnya pahala yang besar yang ada di saf depan itu sepatutnya aku ambil, tapi aku tak ambil. Tadi manusia akan lahirkan kerugian. Sekarang ni tak nampak, belum dihisap, belum nampak pahala. Jadi tuan-tuan sekalian, selepas ini kalau dah tahu tu, maknanya ada peluang saja untuk berada di saf depan, jangan bagi dekat orang lain, kita yang berada di saf depan. Tapi fenomena yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan sekalian, hari Jumaat sebagai contohnya, saf depan ni kosong, tak ada siapa nak duduk. Yang datang awal pun pakat berpusu-pusu nak duduk di belakang. Padahal saf di depan ini adalah saf yang paling banyak pahalanya. Bukan cakap pahala, kata ulama yang syarah di sini, dia kata pahala wal khairul barakah, pahala kebaikan dan juga keberkatan. Itu motivasi Nabi sebut. Nabi kata bila Nabi tengok sahabat-sahabat dia ni berlambat-lambat, dah iqamah pun duduk slow lagi. Nabi kata taqaddamu, cepat, duduk di belakangku, kata Nabi, supaya kamu direct, terus kamu semua berada betul-betul di belakangku. Orang lain yang datang lewat di belakang kamu. Kemudian Nabi sebut, ini tuan-tuan sekalian, ancaman. Ini
Ini ancaman. La yazalu qaumun yata'akhkharuna. Ada satu golongan, dia senantiasa, kata Nabi, terkebelakang, lambat, hatta yuakhiruhumullah, sehingga Allah melambatkan mereka daripada rahmat-Nya. Bila kita selalu sangat duduk lambat, buat tak okey, indah tak indah, acuh tak acuh, akhirnya semua benda kita jadi lambat. Dan mungkin faktor itulah orang hari ini dah tak maju lagi macam umat Islam dulu. Umat Islam bila mereka jaga salat, segera menyahut suruhan azan, jaga sembahyang, maka Allah Ta'ala bagi dunia ni kepada mereka. Dan tidak ada mana bangsa yang mampu untuk menyaingi mereka, walaupun asalnya mereka bangsa yang ummiyun, bangsa yang buta huruf, yang tak ada tamadun kita kata. Tapi dengan mereka bersegera, dia panggil wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Allah Ta'ala suruh bersegera, jangan berlambat lagi. Bersegera dalam melakukan apa saja amalan yang akan bawa kamu kepada keampunan Allah dan juga kepada syurga. Jadi tuan-tuan sekalian, insya-Allah lepas ni kita kalau boleh, insya-Allah bukan saja saf yang pertama, sehingga akan semayang pun kita datang awal. At-tahjir, law ya'lamuna ma fi at-tahjir, dan jika sekiranya mereka mengetahui pahala, keberkatan, kebaikan yang ada pada at-tabkir lis-salawat, datang awal mengerjakan salat, iaitu sebelum azan. Maksud hadis ini Nabi kata datang sebelum azan. Lastabaqu ilaih, maksudnya mereka akan berlumba-lumba kepadanya. Dan jika mereka mengetahui pahala yang ada pada salat insya' berjamaah dan juga subuh berjamaah, maka mereka akan datang juga walaupun terpaksa merangkak. Ini tuan-tuan sekalian dalam hadis yang masyhur yang selalu dibaca oleh alim ulama kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, man shallal isya' fi jama'atin, barang siapa yang mengerjakan salat isya' berjamaah, fa ka'annama qama nisfal lail, dia sama seperti orang yang bangun beribadat separuh malam, yang berqiyamul lail separuh malam. Dan jika dia hadir pula sembahyang isya', sembahyang subuh berjamaah, maka dia sama seperti orang yang bangun menghidupkan keseluruhan malam. Jadi sebab itu Nabi sebut begitu. Kalaulah kamu tahu pahala yang ada pada hadir sembahyang isya' berjamaah dan subuh berjamaah, nescaya la atauhuma, dan nescaya kamu akan mendatanginya walau habwan, walaupun dengan berjalan merangkak ataupun mengisap. Jadi tuan-tuan sekalian, itu hadis yang pertama. Kita ini berada dalam fadil azan, hadis berkenaan dengan azan, namun kita huraikan juga berkenaan dengan saf, kemudian diikuti dengan datang awal ke masjid, dan begitu juga menghadiri salat subuh dan juga salat isya' berjamaah, kerana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sama. Hadis yang kedua, an Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-muadhdhinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah, rawahu Muslim. Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu menceritakan dia mendengar Rasulullah SAW bersabda, al-muadhdhinuna, ini al-muazzin, muazzin iaitu tukang bang, tukang azan, ataupun dalam bahasa kita juga disebut bilal. Orang-orang yang melaungkan azan, atwalun nasi a'naqan, akan menjadi manusia yang paling panjang tengkoknya. Atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Pada hari kiamat, orang yang melaungkan azan ni, dia akan menjadi orang yang paling panjang tengkok. Nanti kita akan tengok apa alim ulama kita tafsirkan maksud panjang tengkok. Kerana di dunia ni kalau panjang tengkok, panjang sangat pun dia tak lawa, enjoy. Tapi di akhirat lain, di akhirat ni lain. Hadis rawahu Muslim.
Hadis riwayat Imam Muslim. Banyak tentang silian tafsiran para ulama. Satu tafsiran sebagaimana dinaqalkan Imam Al-Baghawi dalam Syarh Sunnah. Kata dia, qala Ibn Al-Arabi ma'nahu aktsaruhum a'malan, iaitu orang yang paling banyak amalan. Karena orang Arab kata fulan unuqun minal khair, fulan unuqun minal khair, iaitu fulan dipanggil banyak, dipanggil kebaikan. Maknanya orang yang paling banyak pahala. Itu maksudnya. Aksaruhum a'malan, itu bahasa kita kata bahasa kiasan lah, kiasan. Paling panjang tengkok iaitu paling banyak amalan di akhirat. Dan ada ulama lain mentafsirkan aksaruhum raja'an, orang yang paling banyak pengharapannya di akhirat, yang paling banyak mengharapkan pahala di akhirat. Waqila, dan ada ulama lain pula menyebutkan ad-dunu minallah, orang yang paling dekat dengan Allah. Paling panjang tengkok makna paling hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Waqila, dan ada ulama lain mentafsirkan paling panjang tengkok annahu la yuljimuhum al-arq. Itu bahasa kiasan, bahwasanya mereka tak di mahsyar tak akan tenggelam dalam peluh. Karena di mahsyar ketika manusia fa innan nas yaumal qiyamah yakunu fil arqi biqadari a'malihim, karena manusia pada hari kiamat mereka akan ditenggelami peluh mengikut kadar amalan mereka. Fa minhum man ya'khudhu ila ka'baihi, ada manusia yang peluh sehingga buku lali. Wa minhum man ya'khudhu ila rukbatayhi, dan ada manusia yang peluh sehingga naik sehingga dua lutut. Wa minhum ma ya'khudhu ila hiqwayhi, ada manusia yang peluh itu sampai ke pinggang, dan ada yang ditenggelami oleh peluh sampai apus kepala. Tapi orang yang melaungkan azan, dia apa keadaan sekalipun tengkok dia akan dipanjang, dia tak akan, makna tak akan ditenggami oleh peluh. Dan dalam kitab ini tuan-tuan sekalian, dan ada pendapat ulama pula menyatakan bahawa Isra' ila jannah, paling panjang tengkok ialah yang paling pantas menuju syurga, yang paling pantas menuju syurga. Kalau makna hadis, bila Nabi sebut al-muazzinuna, Nabi tak sebut al-muazzin, padahal dalam satu kampung muazzin seorang saja. Tapi Nabi sebut jamak para muazzin. Kata dia, kemungkinan orang yang menjawab azan pun akan masuk sama. Dalam kelebihan, fa inna man ajaba da'watal muazzin yakunu ma'ahu, orang yang menyahut seruan muazzin dia akan bersama dengan muazzin, Sebab itu Nabi suruh, iza sami'tum nida', bila kamu mendengar seruan azan, ucapkan yang sama sebagaimana diucapkan oleh muazzin. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala akan himpunkan kita bersama dengan para muazzin dan mendapat kelebihan yang sama dengan kelebihan muazzin. Cuma tuan-tuan sekalian, para ulama bincang, kalau kita dulu, orang tua kita, bila orang tengah azan ni, kita duduk sembang, dia orang marah, sengak azan. Jadi persoalan sekarang ni, adakah kita hanya dituntut untuk menjawab? Mana menjawab? Bila dengar Allahu Akbar, kita jawab. Kemudian azan, waktu kita sembang lah, bila dia berhenti azan, kita pun berhenti sembang untuk jawab. Kalau tengok pada lafaz hadis itu, itulah bila kamu dengar azan, kamu jawab begitu. Tapi dalam hadis tu Nabi tak suruh kita berhenti sembang dan sebagainya. Cuma ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, kalau kita boleh berhenti bersembang untuk memberi laluan kepada azan, mendengar azan penuh, itu yang paling baiklah. Kita dengar azan penuh,
Mana kita ambil pahala menghayati azan dan kemudian mengambil pahala menjawab azan. Tapi kalau kita mungkinlah pada ketika itu kesempatan, maknanya perlu juga bekerja dan sebagainya, sekurang-kurangnya kita jawab. Ya, sekurang-kurangnya kita menjawab. Tapi kata ulama kita, kalau boleh berhenti bagi laluan menghayati azan, kerana apa yang disebut dalam azan itu, itulah dipanggil akidah. Ya, kalimah-kalimah akidah. Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu menurut dipanggil semua peringatan kepada akidah. Kemudian tuan-tuan sekalian, adalah hadis yang berikutnya. An Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah anna Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala lahu inni araka tuhibbul ghanama wal badiyata fa idza kunta fi ghanamik aw badiyatik fa azanta lis-salah farfa' sawtaka lin-nida fa innahu la yasma'u mada sawtil mu'adhdhin jinnun wala insun wala syai'un illa syahida lahu yawmal qiyamah. Qala Abu Sa'id radhiyallahu anhu sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari. Hadis diriwayatkan daripada Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah yang menceritakan sahabat Nabi, yaitu Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu menceritakan atau berkata kepada dia. Jadi Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah ini tabi'in. Dia cerita, kata sahabat Nabi iaitu Abi Sa'id Al-Khudri kata dekat dia, inni araka, sesungguhnya aku melihat kamu tuhibbul ghanama wal badiyah. Aku melihat kamu ni seorang yang suka ghanam, ghanam iaitu kambing, wal badiyah, badiyah itu pedalaman. Bawa kambing ke pedalaman cari padang rumput, cari padang rumput. Maka kata dia, aku tengok kamu ni suka kambing dan juga suka masuk ke pedalaman. Maka apabila kamu berada bersama kambing kamu, au badiyatika, atau berada di pedalaman bersendirian, fa azanta lis-salah, lalu kamu melaungkan azan untuk sembahyang, farfa' sautaka bin nida, tinggikan suara kamu ketika azan itu. Ini tuan-tuan sekalian, maknanya kalau kita sendirian pun disunatkan untuk melaungkan azan. Walaupun kita tak boleh hadir di masjid, kita solat ketika musafir, berdasarkan hadis ini kata ulama sunat untuk kita melaungkan azan. Hatta kalau seorang, di sini dia seorang saja, farfa' sautaka bin nida, kata Abi Sa'id kepada dia, angkat suara, tinggikan suara bagi bergema azan itu sampai. Sebab apa? Sebab kata dia, fa innahu la yasma'u mada sautil muadzin jinnun, karena sungguhnya tidak mendengar sejauh yang sampai suara seorang muazzin itu, tidak mendengar jin, dan begitu juga manusia, bahkan syai'un, apa saja kata Nabi, kata Abu Sa'id, illa syahida lahu yawmal qiyamah, melainkan yang mendengar itu akan bersaksi untuknya, mana untuk orang yang melaungkan azan itu pada hari kiamat. Maknanya walaupun kita seorang-seorang, tapi sebenarnya ada jin pun ada, makhluk-makhluk lain pun ada. Bila mereka dengar, syahida lahu yawmal qiyamah, dia akan menjadi saksi untuk kita pada hari kiamat. Kata Abi Sa'id, sami'tuhu min Rasulillah, aku mendengarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah yang habaq begitu, Rasulullah yang beritahu begitu. Jadi tuan-tuan sekalian, laungkan azan. Laungkan azan, kemudian iqamah. Laungkan azan, kemudian iqamah. Azan ni untuk waktu. Jadi kalau zuhur, walaupun tuan-tuan buat jamak takdim, jangan azan dua kali pula. Azan untuk zuhur, lagi nak sembahyang isyak pula, nak sembahyang asar, azan untuk waktu. Iqamah untuk sembahyang. Jadi oleh sebab tuan-tuan
masuk tu waktu zuhur, azanlah untuk waktu zuhur, suruh azan seorang. Ni azan, kamu azan. Duduk dalam hutan ke, duduk padang pasir ke, duduk mana-mana lah, azan. Kemudian nanti bila nak salat nanti iqamah untuk zuhur. Kemudian setelah bagi salam zuhur, nak sembahyang asar pula, jamak takdim, iqamah pula untuk asar. Jadi sekali azan, dua kali iqamah. Tapi kalau tak nak azan, mana iqamah saja. Kalau tidak nak azan, iqamah sahaja. Qala Imam Ibn Hajar, Imam Ibn Hajar mensyarahkan hadis ini, kerana hadis ini terdapat dalam Sahih Al-Bukhari. Imam Ibn Hajar mensyarahkannya dalam Fathul Bari. Imam Al-Bukhari dia menulis, menghasilkan himpunan Sahih Bukhari 16 tahun. 16 tahun. Imam Ibn Hajar syarah setiap satu. Dalam Sahih Al-Bukhari ada 7,000 hadis lebih kurang yang berulang-ulang. Dan kalau dicantum yang berulang-ulang itu ada 2,000 lebih. Imam Bukhari ini dia suka maknanya ulang hadis. Hadis innamal a'malu binniyat saja dia ulang 7 kali. Dalam 7 bab, 7 tajuk. Sebab itu kalau kita rajin mengaji Sahih Bukhari, tapi lambatlah. Bagi sikit mengaji. Padahal Imam Bukhari tulis pun 16 tahun. Tiba-tiba tuan-tuan nak mengaji setahun nak bagi habis. Sebab Imam Bukhari ini dia ada istinbat. Bila 7 innamal a'malu binniyat, dia bawa dalam 7 tajuk, bermakna 7 fiqh daripada hadis innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Fiqhul Bukhari fi tarajum. Fiqh Bukhari itu pada tajuk yang dia bagi itu. Di situ dipanggil istinbat dia, fiqh dia. Jadi Imam Bukhari ni innamal a'malu binniyat saja 7 kali dia ulang dalam Sahih Bukhari. Itu jadi 7,000. Tapi kalau dibuang yang berulang, dicantum jadi satu saja, maka keseluruhan hadis yang ada dalam Sahih Bukhari itu lebih kurang dalam 2,500 hadis. Begitulah, 2,000 lebih. Dan Imam Az-Zabidi, Murtada Az-Zabidi, dia meringkaskan Sahih Bukhari, mana satu hadis yang berulang tu dia jadi satu saja dalam kitab At-Tajrid As-Sahih. Dia terjemahkan, tuan-tuan boleh cari. Boleh cari di kedai, ada diterjemahkan itu. At-Tajrid As-Sahih. Dan yang itulah yang biasa dipelajari. Dan jaranglah orang awam ni mempelajari Sahih Al-Bukhari. Imam Ibn Hajar syarah 24 tahun. Imam Ibn Hajar dia syarah pula Sahih Al-Bukhari itu dalam masa 24 tahun. Keseluruhan daripada awal sampai habis. Apa Imam Ibn Hajar kata tentang hadis ini? Kata dia, wa fil hadis istihbabu raf'i saut bil adhan liyuksira man yashhadu lahu ma lam yajhadhu aw yata'azza bih. Wa fihi anna hubbul ghana wal badiyah wala siyama 'inda nuzul fitnah min amal salih. Jadi hadis ini kata dia menunjukkan bahawa disunatkan untuk kita meninggikan suara dengan azan, untuk memperbanyakkan orang yang menjadi saksi untuk kita. Ini bagi muazzin. Jadi pada hari ini tuan-tuan sekalian senanglah pakai speaker. Speaker lagi ramai. Sebab itu Allah Ta'ala ni Tuhan yang Maha Kaya, tuan-tuan sekalian. Pada ketika belum ada teknologi kenderaan, kereta tak ada, motor tak ada, basikal pun tak ada, Allah Ta'ala mentakdirkan pemusat suara pun tak ada. Dan bayangkanlah kalau pemusat suara dah ada pada ketika itu, bila dilaungkan azan sampai 5 km, 6 km, 7 km, macam mana orang nak datang sembahyang? Padahal Nabi kata la salata li jaril masjid ila fil masjid. Tidak ada salat bagi orang yang berjiran dengan masjid melainkan di masjid. Kata ulama, maksud berjiran dengan masjid itu bukan duduk sebelah rumah kita. Bila bukan masjid tu kita duduk sebelah masjid je tak. Maksud berjiran dengan masjid itu ialah dapat mendengar azan. Makna siapa saja yang dapat mendengar azan di satu masjid, maknanya dia berjiran dengan masjid itu. Nabi kata la salata, selagi kita boleh mendengar, telinga kita mendengar azan, tidak ada sembahyang melainkan di masjid yang mana kita mendengar azan itu. Itu Nabi sebut begitu.
Bahkan ada seorang buta, dalam hadis tentang Baslian, ada seorang yang buta, dia datang jumpa Nabi. Dalam hadis itu dia tak sebut Abdullah Ibn Maktum, dia sebut seorang lelaki, rajulun, seorang lelaki buta datang jumpa Nabi. Lalu dia kata, ya Rasulullah, inni la ajidu qaidan, aku tidak memiliki seorang pemandu, seorang pemimpin yang boleh membimbing aku untuk datang ke masjid. Jadi aku nak minta rukhsah supaya aku ni, engkau benarkan Rasulullah untuk sembahyang saja di rumah. Peringkat awal Nabi bagi rukhsah, tapi bila dia berpaling saja, Nabi panggil balik dia, Maisak. Dia kawan itulah bahasa kita, Maisak, nak tanya. Nabi tanya dia, hal sami'tan nida, azan sampai tak ke telinga kamu? Dia jawab, na'am, azan sampai Rasul, saya dengar. Nabi kata, izan fa'ajib, kalau kamu dengar azan, kena datang. Kalau kamu azan, kamu kena datang sembahyang di masjid. Itu buta, tuan-tuan dan sekalian. Kita tak buta pun. Jadi kerana itu, selepas ini kita berazam semua-semua, supaya sembahyang berjamaah di masjid, insya-Allah. Mana tempat yang kita dengar azan. Yang tempat bila kita berjiran dengan di mana azan sampai di telinga kita, maka di situlah berjiran. Mungkin tuan-tuan tanya, Ustaz, boleh tak kalau saya nak langkau masjid dekat, saya nak pergi sembahyang masjid jauh? Ini dia panggil lari Korea. Saya tanya. Para ulama menyatakan bahawa jika ada sebab, tak ada masalah. Di antara sebabnya apa? Di antara sebabnya, jika sekiranya masjid yang kita nak pergi dengan langkau Korea itu, langkau masjid dekat dengan kita itu, dia lebih banyak bilangan jemaah dia. Lebih banyak di bilangan jemaah dia, kerana di sana ada hadis Nabi SAW menyebutkan, solat kamu dengan seorang yang lain lebih baik daripada solat kamu seorang diri. Solat kamu dengan dua orang yang lain lebih baik daripada solat kamu dengan seorang. Maknanya lagi banyak bilangan jemaah, lagi afdal. Itu boleh. Tapi kalau semata-mata tuan-tuan nak lari Korea, nak lari masjid semata-mata tak puas hati dengan imam, itu dia tak ada faktor tu, tak ada. Orang kita ni kadang-kadang dia pulau imam sampai dia pulau masjid. Dia kita kata, pasal apa tak pergi sembahyang masjid? Dia kata, saya tak boleh terima imam tu, saya cemu-cemu dengan imam tu. Lepas tu kita tanya, masjid lain pergi tak? Masjid lain tak pergi juga. Maknanya tuan-tuan sekalian, dia pulau Allah Ta'ala. Sebenarnya dia bukan pulau imam tu, ni rumah Allah Ta'ala. Masjid ni adalah Baitullah. Jangan kita masuk ke Allah Ta'ala dalam pertikaian sama-sama kita. Kita kena jadi orang cerdik. Kalau kita tak setuju dengan imam tu, bulingkan imam tu. Bukan tak main masjid, tapi kena tengoklah tak setuju tu sebab apa. Sebab contohnya imam tu bacaan dia dah tak elok. Kena jumpalah elok-elok imam. Boleh tak kami nak show kat imam pencen lah. Ada kes berlaku tuan-tuan sekalian. Imam tu, tapi dia memang cerita dekat kita, dia minta tolong ustaz kita tegak imam. Mana boleh? Krisih kita dengan imam tu, ustaz tolong tegak imam kami. Dia dah tua sangat dah. Dulu memang dia baca elok, tapi bila dia tua ni, dia baca lidah dia tu dah telur. Kita pun kata kat dia, tak boleh, korang dalam Korea tu kena jumpa sini. Alhamdulillah, maka jumpa rupanya dia pun tak apa. Awak tak abang, dia kata dia. Saya pun bukan perasan saya baca begini. Jadi abang dia pun dengan rela hati dia letak jawatan. Nampak macam mana tuan sekalian, bila kita dah tua, lidah kita tu dia dah lari, dia panggil. Dia dah tak sebutan pun tak macam dulu. Dulu sin sebut elok sebab gigi penuh. Lepas tu gigi lurus satu-satu, dia sebut sin pun jadi sod dah. Itu pun dah tak boleh. Kalau dia jadi imam, dia kena pergi tukar pakai gigi palsu, bagi boleh bunyi sin. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Kalau ada sebab tak apa. Kalau tidak ada sebab, tuan-tuan sekalian, solatlah di masjid yang berhampiran dengan kita. Dan itu pun kata alim ulama, kalau kita merasakan sekalipun kita ada hak untuk cari masjid yang lebih ramai jemaah, kan Nabi sendiri sebut lagi banyak
lagi ramai Jumaat itu lagi afdal. Tapi jika sekiranya masjid yang berdekatan ataupun kita kata musala yang berdekatan dengan tempat kita itu bergantung dekat kita, bergantung pada kita. Kalau kita tak pergi, maknanya tak ada jemaah di situ, maka kita duduk di situ, ambil pahala menjaga sunnah Nabi di situ, syiar jemaah di situ. Walaupun baru ni tuan-tuan sekalian, dalam khutbah Jumaat ramai tanya, macam mana Ustaz dalam khutbah sebut tinggal masjid berjamaah di surau. Tuan-tuan sekalian, wallahu a'lam, setakat yang anda faham tu, jika sekiranya surau itu berjiran dengan masjid, tak sepatutnya tuan-tuan buat masjid, lepas tu di sebelah tu ada surau berjiran dengan masjid, tak boleh. Tapi kalau surau tu contoh macam kalau kami di Korea buat Mentalun sana, satu Korea tu ada 4 kampung, di setiap kampung tu ada surau, ada surau berjamaah dan sebagainya. Itu surau tu untuk orang yang dipanggil orang tua sekeliling masjid dan sebagainya, mudahkan mereka di situ. Jadi yang lain-lain yang mampu ke masjid, dia ke masjid. Hari Jumaat semua keluar ke masjid. Tak sepatutnya ada masjid, sebelah tu ada pula surau. Itu memang akan memecahkan dipanggil kesatuan umat Islam. Dan kita fahamlah maksud khutbah itu, Allahu a'lam. Kalau nak lebih lanjut ni tuan-tuan tanyalah kepada mufti dan sebagainya apa makna tu. Kalaulah kita kata kita tak boleh, maknanya kita tak memahami statement itu bahawa dia panggil tak boleh ada surau di kampung-kampung, tak masuk. Kerana zaman Nabi sendiri pun sebagaimana hadis yang disampaikan oleh Sayyidina Aisyah, tuan boleh tengok dalam kitab Bulughul Maram, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha menyatakan, kami disuruh oleh Nabi SAW untuk membina masjid di setiap kampung, setiap penempatan, dan hendaklah senantiasa Nabi suruh juga senantiasa masjid itu dibersihkan dan diwangikan. Jadi zaman Nabi sendiri setiap kampung ada masjid, tapi tempat Jumaat bukan setiap kampung, maka keluar untuk sembahyang berjamaah bersama dengan Nabi SAW. Cuma di tempat kita ni, kita tak tahulah sebab apa, mungkin dengan faktor dipanggil wallahu a'lam, kenapa di masjid dipanggil surau, dia tak panggil masjid. Yang dipanggil musala, dia panggil surau. Dan sebenarnya semua tempat yang diwakafkan untuk didirikan salat fardu 5 waktu secara tetap, dilongkan azan, itu adalah masjid. Itu adalah masjid. Tapi buat Jumaat, tambah satu lagi, masjidun jami'. Masjid jami' iaitu masjid didirikan Jumaat di situ. Kalau tempat itu diwakafkan untuk didirikan salat 5 waktu tetap, itu masjid. Dan siapa yang berhak untuk isytiharkan itu masjid? Orang yang wakaf. Kalau orang yang wakaf itu sudah tidak ada, orang yang menguruskan tempat itu, yang mana jawatan kuasa lah, dia uruskan tempat itu dan dia isytiharkan ini masjid, maka boleh dilakukan tahitan masjid, dan juga boleh dilakukan i'tikaf di situ. Lebih lanjut tentang muslimin mungkin tuan-tuan boleh mengajilah bab berkenaan dengan masalah masjid ini. Masuklah waktu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.